Siput, siput. Ini bukan asam boy, ini ancam boy. Tadi macam ada siput kecil kat sini. Atau? Oh, sakit awak tinggal aku. Kecil lagi. Ya. Takut. Apia. Dia naik atas. Apia, tengok sini siput. Mama siput, baby siput, kakak siput, Ipan siput. Pijak apa? Gini. Cepat. Lagi. Gini. Gini. Ha, cepat. Ya, cakap. Ya. Ya. Cakap ya. Ya. Lagi. Ya. Ya.